Ready? Go. 73. 73. 51. 51. 9. 9. 32. 32. 72. 72. 37. 37. 28. 28. 77. 77. 71. 71. 35. 35. 44. 44. 16. 16. 6. 6. 81. 81. 65. 65. 30. 30. 10. 10. 18. 18. 26. 26. 52. 52. 86. 86. 83. 83. 40. 40. 48. 48. 89. 89. 43. 43. 82. 82. 53. 53. 54. 54. 7. 7. 90. 90. 33. 33. 78. 78. 11. 11. 74. 74. 85. 85. 45. 45. 42. 42. 31. 31. 61. 61. 50. 50. 21. 21. 66. 66. 88. 88. 79. 79.
64. 64. 62. 62. 55. 55. 76. 76. 8. 8. 19. 19. 69. 69. 38. 38. 14. 14. 23. 23. 24. 24. 75. 75. 59. 59. 56. 56. 22. 22. 58. 58. 47. 47. 67. 67. 84. 84. 4. 4. 1. 1. 25. 25. 17. 17. 13. 13. 34. 34. 49. 49. 70. 70. 5. 5. 63. 63. 29. 29. 87. 87. 3. 3. 15. 15. 57. 57. 27. 27. 60. 60. 12. 12. 68. 68. 46. 46. 39. 39. 36. 36. 2. 2. 20. 20. 41. 41. 80. 80.